Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola News Seperti biasa, Pala Bola News akan menyajikan berita bola sepak terbaik kepada apa semua pada setiap hari Kita mulakan dengan keputusan perlawanan pusingan kelayakan Piala Zon Eropah Kumpulan G, Finland menang 2-1 ke atas pasukan Poland Belanda belasah Malta 8-0 Kumpulan H Romania menang 2-0 ke atas pasukan Cyprus San Marino tewas 4-0 kepada pasukan Austria Kumpulan K Latvia seri satu sama dengan pasukan Albania Serbia menang 3-0 dengan pasukan Andorra Malaysia belasah Vietnam 4-0. Malaysia berjaya membuat kejutan apabila mudah menjenakan pasukan pilihan iaitu Vietnam dengan keputusan 4-0 pada malam tadi. Bermain dengan beberapa muka baru seperti Figueredo, Holgado, Machuca dan ramai lagi sememangnya memberikan kesan positif kepada permainan Malaysia yang mendominasi selama 90 minit penuh permainan. Meskipun menguasai perlawanan namun Malaysia terpaksa menanti sehingga separuh masa kedua untuk menjadikan gol pertama melalui Joe Figueredo pada minit ke-49. Gol kedua pula hadir melalui penyerang tajam Malaysia iaitu Rodrigo Holgado. Selang 10 minit kemudian, Malaysia terus mengasak kubu Vietnam dan berjaya mendapatkan gol ketiga melalui Corbin Ong pada minit ke-67. Dengkos menutup malam gemilang untuk pasukan Malaysia selepas menjadikan gol keempat Sebelum tamat perlawanan, kemenangan ini telah melonjakkan Malaysia ke puncak kelayakan Piala Asia dan kini mereka akan membuat persiapan pula untuk berdepan dengan pasukan Laos pada bulan Oktober nanti. Persembahan England cukup kaku, kata Thomas Tuchel, pengurus pasukan England. Thomas Tuchel melihat persembahan anak buahnya cukup kaku semasa pasukan kendalanya itu tewas 3-1 kepada pasukan Senegal pada malam tadi. Perlawanan yang berlangsung di Stadion Nottingham Forest itu dilihat menjadi perlawanan ujian buat pengurus tersebut yang rata-rata menurunkan hampir keseluruhan barisan pemain simpanan. Ini merupakan kekalahan pertama mereka kepada pasukan daripada benua Afrika itu. Selepas 22 kali bertemu, jaringan awal yang dilakukan oleh Harry Kane dilihat seakan-akan bakal memulakan pesta gol tetapi sebaliknya berlaku apabila pasukan lawan berjaya bangkit untuk menjadikan 3 gol untuk menewaskan pasukan Tuan Rumah keputusan ini sudah pasti memberikan kekecewaan kepada Thomas Tucker sendiri tetapi mereka melihat daripada sudut positif mereka perlu menguatkan lagi mutu permainan di barisan simpanan supaya sentiasa bersedia untuk diturunkan Belanda tidak tunjuk sebarang belas kasihan kepada Malta Belanda tidak menunjukkan sebarang belas kasihan kepada pasukan Malta selepas membelasah pasukan tersebut dengan 8 gol tanpa balas. Aksi pusingan kelayakan Piala Dunia berlangsung di gelanggang mereka sendiri itu memperlihatkan pasukan Belanda berjaya berada di depan seawal minit ke-9 menerusi jaringan Memphis Depay. Depay sekali lagi menambah gol kedua pada minit ke-16 sebelum Van menjadikan 3-0. selang 4 minit kemudian Xavi Simon juga berjaya mencuri tumpuan dalam peluang ini Dengan menjadikan satu gol pada minit ke-61 Manakala Donyan Malen Berjaya meledak 2 gol. Noah Lang dan juga Mickey Van Deven masing-masing berjaya meledak 1 gol untuk memastikan mereka menang bergaya 8-0 pada awal pagi tadi. Claudio Ranieri tolak tawaran Itali Pengurus Lazienda Berkebasaan Itali Claudio Ranieri menolak tawaran untuk menjadi pengurus pasukan Itali yang baru kerana merasakan jawatan tersebut sudah tidak sesuai untuk dirinya. Beliau yang berjaya membakitkan semula pasukan Roma daripada pasukan yang sedang bergelut pada zon penyingkiran mahu memberikan tumpuan kepada tugasan barunya iaitu menjadi sebahagian daripada badan pengurusan di Roma. Itali kini masih tercari-cari individu sesuai untuk menggantikan spalletti yang telah dipecat baru-baru ini bagi mengembalikan semula zaman kegemilangan pasukan Itali. Ranieri bagaimanapun memberikan setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak pengurusan tertinggi pasukan Itali kerana sedia memberikan peluang tersebut kepadanya tetapi beliau terpaksa menolaknya. Argentina tidak akan bergantung sepenuhnya kepada Lionel Messi, kata Scaloni. Pengurus pasukan Argentina, Lionel Scaloni, memberikan jaminan kepada para penyokong mereka yang mana mereka tidak akan bergantung sepenuhnya terhadap bintang dan legenda pasukan iaitu Lionel Messi. Pengurus itu juga percaya yang mereka kini sudah mula belajar bermain tanpa pemain tersebut kerana asing menentang Colombia pagi tadi merupakan perlawanan pertama Messi sejak daripada bulan November lalu Argentina juga sudah mengesahkan tempat untuk beraksi di Piala Dunia 2026 nanti dan ia juga akan mengurangkan tekanan terhadap mereka Skaloni juga memberitahu yang pasukan Argentina pada ketika ini sedang berada di tahap terbaik dalam persediaan untuk bermain tanpa Messi pada masa akan datang setiap pemain mempunyai kelebihan dan cara masing-masing di posisi yang telah pun ditetapkan Messi juga belum dapat dipastikan sama ada dia akan beraksi di Piala Dunia nanti dan perlawanan dan selepas ini merupakan perlawanan penting untuk mereka meneruskan ujian bermain tanpa kehadirannya. Flora Woods sah milik pasukan Liverpool. Bintang pasukan Leverkusen, Flora Woods sah menyertai pasukan Liverpool dengan rekod baru yuran perpindahan yang bernilai 150 juta euro bersama dengan add-on. Woods sudah pun bersetuju secara peribadi untuk menyertai pasukan Liverpool sejak dua minggu lalu dan kini perpindahan tersebut telah berjaya dimutamakan pemain tersebut akan menjalani ujian kesihatan dan kecergasan dalam masa yang terdekat ini seterusnya menurunkan tanda tangan pada kontrak untuk bersama dengan pasukan Liverpool Napoli terus desak Manchester City Napoli terus melakukan desakan terhadap Manchester City supaya mempercepatkan proses perpindahan Kevin De Bruyne. Mereka merancang mahu mengadakan ujian kesihatan terhadap pemain tersebut pada hari Khamis nanti bersama dengan majlis tanda tangan kontrak pemain tersebut bersama dengan mereka. Kolarov dilantik sebagai pembantu jurulatih. Alexander Kolarov yang juga bekas pemain pasukan Manchester City dan Inter Milan telah dilantik sebagai pembantu jurulatih untuk pengurus baru Inter Milan iaitu Christian Chivu. Pemilihan tersebut dilihat dapat memberikan sedikit kelebihan kepada mereka memandangkan mereka juga adalah bekas pemain pasukan tersebut. Yunus Musa semakin hampir untuk sertai Napoli, bintang pasukan AC Milan. Yunus Musa semakin hampir untuk menyertai juara Scudetto musim ini iaitu pasukan Napoli dengan kedua belah pihak telah pun bersetuju dengan syarat yang telah pun ditetapkan. Perbincangan pada ketika ini sedang melibatkan pihak pengurus kelab dengan pihak pemain tidak berdepan sebarang masalah. Dua bekas orang kuat Liverpool setai Manchester City bekas pembantu juga Klopp, Pep Landers dan juga bekas pemain pertahanan Liverpool iaitu Kolo Toure dilaporkan akan menyertai pasukan Manchester City sebagai pembantu jurulatih kepada pengurus pasukan iaitu Pep Guardiola. Pemilihan dua individu tersebut juga telah pun dipersetujui sendiri oleh Pep Guardiola dan segala perancangan untuk mereka sudah pun disediakan. Chelsea terus cuba mendapatkan Jamie Bynoe-Gittens. Selepas tawaran sebelum ini telah ditolak oleh Borussia Dortmund, Chelsea sekali lagi mengemukakan tawaran untuk mereka cuba mendapatkan Jamie Bynoe-Gittens. Chelsea dijangka akan meningkatkan lagi tawaran kepada sebelum ini yang bernilai 35 juta euro kepada 50 juta euro dan akan cuba menyelesaikannya secepat mungkin. Theo Hernandez pilih untuk setai Atletico Madrid. Selepas menolak tawaran lumayan yang diberikan kepadanya oleh pasukan Al-Hilal sebelum ini Teo Hernandez dilaporkan telah melakukan perbincangan dengan pasukan Atletico Madrid Perbincangan masih lagi di peringkat awal dan kedua belah pihak Dijangka tidak akan berdepan dengan sebarang masalah untuk mencapai kata sepakat Al-Hilal mahukan N'Golo Kantei Ahli Hilal kini mengalihkan perhatian mereka kepada pemain tengah pasukan al Ittihad, iaitu Ongolo Kante. Mereka mahu pemain tersebut sertai mereka bagi memperkuatkan lagi barisan tengah pasukan. Perbincangan di antara kedua belah pihak sedang pun berjalan dan pemain itu dikatakan sudah bersedia untuk beraksi pada FIFA Club World Cup nanti. Chelsea gagal dapatkan mainan Chelsea dilaporkan tidak mahu meneruskan pemburuan mereka untuk cuba mendapatkan penjaga gol pasukan AC Milan iaitu Mike Mainan kerana nilai penjaga gol tersebut dikatakan terlalu tinggi. Chelsea pada ketika ini sudah pun mempunyai empat penjaga gol iaitu Petrovic, Sanchez, Jorgensen dan juga Mike Pandes dan akan bergantung sepenuhnya kepada prestasi mereka ini. Martin Baturina sah setai Komo. Komo bersungguh-sungguh melakukan persiapan untuk musim depan apabila mereka berjaya membawa masuk seorang lagi pemain iaitu Martin Baturina daripada Dynamo Zagreb. Pemain itu dibawa masuk pada nilai sekitar 18 juta euro bersama dengan add-on yang bernilai 25 juta euro. Mereka juga telah bersetuju dengan kontrak sehingga Jun 2030. So itulah berita pada kali ini dan terima kasih sebab tak sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.